Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bersua kembali dalam pengajian kita bab kebarangkalian. Teruskan dengan tutorial iaitu bagaimana kita nak menyelesaikan masalah-masalah yang melibatkan kebarangkalian daripada basic sampailah ke soalan-soalan yang susah. Okey. Untuk tutorial kali ini, cikgu ingin membawa kamu kepada satu masalah yang ada dalam teks yang melibatkan kebarangkalian. Okey. Buka buku teks, muka surat. Teks. Okey, muka surat 32. Muka surat 32 iaitu praktis 1. Praktis 1. Okey, kita akan buat 3 soalan. 3 soalan ni kita akan cuba selesaikan. Tentu cikgu dah bagi kepada kamu Google Form yang mengendaki kamu menghantar, kamu snap jawapan kamu dan kamu upload dalam Google Form. Okey, ada di antara kamu yang boleh buat, ada di antara kamu yang tak boleh buat, ada yang boleh buat sebahagian, ada yang blur, ada yang langsung tak tahu, ada yang masih berada di planet Mareh. Jadi untuk itu cikgu akan cuba tolong kamu yang berada di planet Mareh, cikgu akan bawa balik ke bumi. Yang masih blur, cikgu akan cuba spray dengan warna yang selain blur supaya nampak elok, cantik. Yang masih tak faham, cuba fahamkan. Yang masih kabur-kabur, jelaskan. Yang masih kurang faham, cuba yang itu ajarkan, insya-Allah. Kamu usaha lebih sikit kan faham. Cuba kita tengok dulu. Okey. Teks tu surat 3. Apa yang dia tanya? Dalam soalan. Kalau ikut soalan okey, kalau ikut soalan, tu lah. Okey. Satu berarti satu anak. Okey. Cantik. Sakit. Okey. Ini. Ini soalan praktis 1 muka surat 32 yang ditanyakan kepada kamu berkaitan dengan kebarangkalian. Raja di bawah menunjukkan sebuah roda yang dibahagikan ke 5 sektor. Roda itu diputar sekali. Macam roda impian lah. Ada 1, 2, 3, 4, ada 5 lah. Kalau buah ada 2, ada 6. Yang ni ada 5 saja. Dia nak kamu tuliskan ruang sampel bagi eksperimen di atas. Tuliskan ruang sampel bagi eksperimen di atas. B. Tentukan sama ada peristiwa berikut mengikut mungkin berlaku atau tidak mungkin berlaku. A. Peristiwa anak panah berhenti dalam sektor nombor perdana. B. Peristiwa anak panah berhenti dalam sektor ganda 6.
Di peristiwa tak pernah berhenti dan sektor kuasa dua sempurna. Okey. Bagaimana kita nak jawab? Apakah yang dimaksudkan dengan ruang sampel? Sebelum kita jawab soalan tu, mari kita tengok dulu apakah yang dimaksudkan dengan ruang sampel. Ini dia. Okey, ruang sampel ialah set semua kesudahan yang mungkin bagi satu eksperimen. Ruang sampel. Okey, ruang sampel ni. Okey, ruang sampel. Nampak tak ruang sampel? Okey, ruang sampel diwakili dengan S. Diwakili dengan S. Superman. Okey, S. Diwakili oleh S. Ya. Macam. Tak. Tak. Okey. Okey, ruang sampel kita panggil sebagai S. Ruang sampel kita panggil sebagai S. S ialah simbol yang ada pada drop Superman. Baju Superman, underwear duduk di luar. Okey. Depan baju tanda jauh dia tulis S. Ingat. Itu ialah sampel. Okey, contoh-contoh. Kita ni begini ni ruang sampel. Okey, ruang sampel. Nampak ruang sampel. Okey, ruang sampel. Kita namakan sebagai ruang sampel. Sampel. Kita tulis dengan S. Tanda-tanda set pula tulis macam tu. Tanda-tanda set. Okey. Kita ambil satu contoh. Contoh. Okey, contoh ni buah biji dadu yang diadil di lampu. Macam kita main bola sepak lah. So, mula bola tu kan ngadil tu lambung tu. Lambung-lambung. Okay, lambung dadu. Okey. Ini sampel kita dia punya bila kita alihkan. Okey. Biji dadu yang ada di ni mula dia kata dadu. Okey, dadu. Sebiji dadu yang ada di lampu. Dadu. Bukan tweet. Ni tweet yang biji dadu dulu. Dadu. Satu hingga 6. Nama. Okey. 2, 3, 4, 5, 6. Bila kita tunjukkan S ruang sampel dia, mestilah dadu tu sekali lambung mungkin dapat nombor 1, sekali lambung mungkin dapat nombor 2, sekali lambung mungkin dapat 3, sekali lambung mungkin dapat 4, sekali lambung mungkin dapat 5, sekali lambung mungkin dapat 6. Kebarangkalian tak akan berlaku. Jadi kita letakkan ruang sampel sama dengan ada. Itu juga dengan bis, keping di sini dengan ada lambung, di sini dia mesti ada kepala, ada ekor. Ataupun ada angka, ada bu. Ruang sampel dia ada dua lah. Okay, angka dan bunga ataupun A ataupun B. Kalau dengan bunga lah, pertama lah. Okay. Ini contoh. Ini sekarang ni. Kita nak teruskan dengan praktis satu. Okay, tengok praktis. Praktis satu. Okay, praktis satu. Sekarang. Tunjukkan. Okay, apa? Mau baca laptop tu, baca dulu. Okay, baca. Sebuah roda dibahagikan. Okay. Nak present. Satu lagi screen. Okay. Okay. Screen juga kita. Okay.
kita mempunyai satu putaran lah. Kita nak putar. Kita punya apa? Kita punya roda impian. Kita nak putar. Dalam roda impian tu kita ada nombor 1 sampai nombor 5. Nombor 1 sampai nombor 5. Nombor 1 sampai nombor 5. Okey, baik. Okey, yang pertama sekali kita nak tengok ialah bila ni benda ni akan diputar. 1, 2, 3. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Benda ni akan diputar. Okey, kita nak tengok dia punya sampel. Dia ada soalan yang dia bertanya, tulis ruang sampel bagi eksperimen di atas. Bila kita putar, dia kemungkinan sampel dia kita tulis S. Ingatlah sampel kita tulis S. Sama dengan kita tata tanda dia. Itu kita mula dengan 1, mungkin yang berhenti tu kat 1 atau 2 atau 3 atau 4 atau 5. Ini ke ruang sampel tu yang ditanya dalam soalan 1A tu. Ni A. Dapat jawapan dah. Ini dia punya sampel tu. Selesai untuk masalah B, nombor 2. Tu nombor 2. Dia tanya peristiwa A, B, nombor B pula. B 1. Dalam B. Itu kan soalan berikut mungkin berlaku, tidak mungkin berlaku. A, peristiwa nak pernah berhenti dalam sektor nombor perdana. Nombor perdana apa? Nombor perdana. Kita ingat. Nombor perdana. Okey, kita kena tahu lah nombor perdana. Nombor perdana kita mula dari nombor 1, 3, 5, 7, 11. Jadi kita akan guna cuma nombor 1, 3, 5 sajalah. Okey, peristiwa anak panah berhenti dalam sektor nombor perdana. Jadi kita buat macam ni. Peristiwa S lah, peristiwa. Jadi anak panah berhenti pada 1, 3, 5. Tu tempatnya lah. Jadi berlaku ataupun tidak? Ya, berlaku. Peristiwa ini berlaku. Sebab apa? Ada nombor 1, ada nombor 3, ada nombor 5. Peristiwa ini berlaku lah. Kalau nombor perdana tu nombor 7, tak berlaku lah. Tak ada. Kalau nombor perdana tu nombor 11, tak berlaku lah. Sebab tak ada. B yang kedua. Peristiwa nak pernah berhenti dalam sektor gandaan 6. Gandaan 6. Pernah berhenti dalam sektor gandaan 6. Okey, ada gandaan 6. 6 tak ada. Gandaan 6. Dia gandaan 6 je lah. 6. Gandaan 6. Dia punya ni, S sama dengan gandaan 6. 6, 12, 18. Dia apa? Sampai dot lah. Tak tahu apa. Okey ni. Ada tak nombor 6? Memang tak ada ni. Tak mungkin berlaku lah. Tak berlaku. Tak mungkin berlaku. Sebab gandaan dia 6. Yang ada nombor di situ cuma setakat nombor 5. Okey, yang ketiga. Okey, yang ketiga peristiwa anak panah berhenti dan sektor kuasa 2 sempurna. Okey, kuasa 2 sempurna macam mana? Kuasa 2 sempurna.
Kuasa 2 sempurna. Kuasa 2 sempurna. Kuasa 2. Kuasa 2 sempurna apa? 2 kuasa 2. 2 kuasa apa? 2 kuasa kosong. 1. Ini jadi kuasa 2 sempurna. Okey, 2 kuasa 3. 9 kuasa 2. 1 kuasa 2. 1. 2 kuasa 3 kuasa apa ni ada? 3 kuasa 2. 9. Kuasa 2 sebenarnya ada cuma 4 je lah. Jadi dia mungkin berlaku. Sekali je lah. Mungkin berlaku. Ini jawapannya. Itu saja soalan yang dikemukakan kepada kamu dalam soalan yang praktis pertama untuk tutorial kita pada hari ini. Saja untuk kali ini. Jumpa lagi. Semoga anda semua paham, mengikuti apa yang cikgu ajar, dan semoga maju jaya. Jaga diri baik-baik. Terima kasih.